Ayo gabon ini ke mana? Ayo bunga. Ayo? Ayo bunga hanya ke sini. Ayo bunga. Arang bunga. Arang bunga. Tak lagi. Ayo nanti. Jok FZ tu ke? Dia jemur ulu harum. Ujian tu pijah kena mata. Kalau api kena ujian, tapi dia proses tu kita tak tahu dia adakah dia proses gue karak tu adakah dia jaga dari segi panasnya tu tak. Jadi kita tak tahu, kita tanya dia, dia kata tak. Dia kata tak, dia tak panas. No, 10 hilang. 10 hilang. Letih pakai kita kata. Jadi kita proses mula. Kalau tak ada, boleh tak masa? Tak nak best dulu lah. Ini lorak. Takut dia cocok sini. Itu topu. Jadi dia menyebabkan tumbuh. Sekali dua tak apa. Banyak 30-40 kali. Sikit-sikit dia makan pun tumbuh. Relax dulu. Haa gitu. Yang lorak jadi ni. Ya dah ya. Apa yang ni? Itu 2-3 bulan je lah. Kapok tu tahu tak kapok? Ada. Kena tepuh juga lah. Tak je. Ni tak lewat nafah. Bebek uwek. Nipih je. Tak ada buat aku cari tepah. Jatuh pulak. Oh, jatuh je dah. Ayo.
3 mil ni 3 mil dah boleh ni. Bayar untuk lapar. Untuk lapar. Untuk biasa lapar boleh. Benar lah awak diri ni. Kayu muni ni ada lebih-lebih untuk bila pendek. Waktu baru ada bazi kita pun buat diri ya. Okey awak. Tak ada asal lagi tu. Untuk apa? Untuk body. Tak boleh SD pun dah. Kayu kemuni, kemuni mah. Ya ni kemuni mah. Ah ini cerita start awak mula-mulanya. Tak ada dia. Tu bagi tak ada. Bagi ada kena beli lah. Mahal dia. Ini lebih-lebih yang orang. Kemuni, kemuni mah. Kemuni mah mana? Eh, ya, ya kalau kita duduk bawah tanya, sini ni nak duduk. Tak bawah tanya. Pagi. Pagi dengan anda. Ada mah. Ada mah. 3D. Oh, ada. 3D apa? Oh, itulah. Ada kacau, macam kacau dia. Ha, dia dia cik. Oh, lah cerita Allah domel. Tak apa leh. Tak ada dahlah. Eh, patah. Kalau nak kita cara cahilah kan gitu. Nama tu dia habuk kayu kan ni? Habuk kayu. Oh ya habuk kayu lah. Bukit karak je dah. Asyik lah. Meleh pun boleh lah. Haa meleh boleh. Meleh ambil pun boleh. Dia heci. Dia habis kena rapat lah ni. Dia rapat. Tujuh-tujuh heci je. Berapa tu semua? Kayu mana ni? Oh, kayu, kayu. Kayu yang mahal. Ah, tu benda ni. Tapi Ustaz nak buat sesuatu boleh lah. Tidak keluar kat. Tidak keluar kat. Dia gaya haji tak ada? Haji. Haa, kalau ada. Haa, nak kayu murni kat ni dah. Haa, murni kat itu. Haa, ni pun nampak sena juga. Haa, ni dia kat kasi lah. Kasi lah. Dia ada 3D ke ni. Belek kot kalau duduk. Ya, duduk tengah panas lah. Ini tak ada dah untuk melek. Kenapa so? Foto tak pendek. Contoh nak melek ambil. Orang panggil nak melek ambil. Okey, orang cik. Okey, nak melek ambil belakang lah. Tak. Foto tak. Melek ambil guna cik. Tapi ada ustaz lagi. Lebih dari belakang. Dia tupuh 13. Ustaz ni 12 ya? Dia tupuh 13. Dia boleh ambil pun 13 tu. Tapi ni pi awak ni dia? Mana ni pi? Yang kecil. Kecil. Dia buat nipis nak cerita mudah juga. Mudah juga lah. Dia tidak besar. Ada tukar tu besar. Tak ada dengan bila. Ada. Mari tengok. Loh, sang. Sangu. Buka bila lah. Cik bila. Jadi tak sesuai lah. Jadi kita pilih tukar ni. Tak ada dengan bila. Dengan ni je buat ni. Oh, main utang lah kau ni buat. Ha? Ha? Kau nak main kau? Eh. Eh. Mana? Tak ada. Haa, ada. Dia belah halus. Kayu supa kerua ni ni? Mana? Ni hak ni ni. Kayu supa je. Cuma je hak ni je letih. Oh ya? Sebab je letih hak ni. Strip. Kalau strip belakang tu. Cuma ya sikit nampak. Dia kena letih. So? Kena letih so. Untuk siapa memang dia memang letih. Boleh buat kaki tu? Siapa? Kalau rosak. Boleh? Kalau ada. Dorong mahu usul. Tapi tak tengok lah. Kekok kerja comel lah. Nak duduk dia tu tak ada pun kek. Dah ada pi. Kalau usul ni. Tak ada yang lagi juga gini. Oh, yang umbi dia. Paya nak mana kot ni? Itu kita nak nak hang guna nak ulu kok ana. Belok. Oh, dia belok. Oh, dia belok ni. Dia belok. Dah nak nak ni. Jadi kita tengok berasa tak sedap gel. Tu dia kata ikutlah. Macam kita nak pergi belok. Tapi ngiri sedap. Haa, ngiri boleh lah. Oh, dia belok lagi. Haa, yang ngiri boleh. Kita kata bila nak buat tanduk usah pun, ni kena cari. Jadi pisah duk kot tu kan, pisah duk mata. Jadi pisah duk gini, nyenggi. Mata duk nyenggi lah. Duk sin, duk gini. Haa, gitu lah. Nak mulai rana gitu. Oh, dia kata. Oh, dia nak buat tanduk tu. Dia cari hak balik lah. Kau tak, tapi tak ada tanduk usah straight. Kok ni? Memang je naik, memang naik. Memang gitu lah. Tapi ni. Kayu ni, dia tak boleh duduk dalam kereta cuaca mana? Ucap. Oh, ucap.
kalau duduk dalam kedai susu juga boleh dalam kedai sihir lah. Berapa awak asal? Awak-awak sini nak? Berapa tu? Ini nak ayak lagi tapi tak apa tu. Kayu besi kau tu dah besi besi kecil dah. Mau tak ajar lagi besi kau, mau tak ajar lagi? Ada. Sure, tak kat ni kita sini ya. Mata kecil tak? Jom dah. Ayuh, ayuh, ayuh. Ada benda pula. Itu 2017 kita boleh pula Perang Asia di Galofa ada dulu lalu. 2017 kita boleh Lohan 1 juga. 2018 kita nak juga. Itu di Johor Benen kumpulan. 2019 sama satu pun. 2020 baru kau. Tak main lah. Kita tak. Dia tak. Dia tak. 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 Tak